All right, come on, take your time, Poison! Okay, gang. Ni adalah aktiviti yang kita akhirlah untuk malam ni. Ha, sebabnya esok dah tak ada apa-apa. So, malam ni ada dia punya show lah, tunjukkan api. So, malam ni kita akan pergi, sebelum tunjukkan tu, kita mandi-mandi sikit. Lepas tu kita akan tengok show, dia punya show lah. Daripada apa, dekat Hot Springnya show. So ni malam ni kita tengok lah macam mana show dia, best ke tak best. Kita layan, gang. Okay, lagi satu aku nak beritahu. So untuk apa show malam ni, aku tak boleh gunakan muzik yang asal. Sebab bila kita guna muzik yang asal, automatik kena copyright. So aku kena tukar yang boleh lah. So korang tengok video ni tak akan dapat muzik yang original. So sebab yang original dia memang, dia akan masuk lagu-lagu. So aku tak boleh nak masukkan. So harap maaf eh. Alright. Oh, selfie eh. So kat depan aku ni pintu masuk, nak masuk ke dalam ni. Inilah tempat korang kalau nak beli cendera hati ke, nak beli baju mandi ke, nak beli apa-apa, nak balik. So kat sini banyak lah. Harga dia tu dekat sini tu agak mahal sikit lah. So korang pandai-pandai lah kan tengok sini. Ni dia dah sampai tempat hot spring tu. So aku akan menunggulah, tunggu masa nak dia pun buat sembahan tu. Alright. So listen to me very carefully. When I say with your energy, I want everybody here to scream. Are you ready? Are you ready? Come on, with your energy! The people have been attacked. The houses and villages are destroyed by the evil force. To run. The elders of the tribe has decided to summon the protector of Lost World. In order to call him out, a fire ritual has to be done. Sacred fire ritual to call upon the fire dragon and the appearance of the Lord of Flame.
Cerita dah persembahan night park tadi. Bagi aku persembahan ni memang terbaik lah. Apa dia punya apa, persembahan api tu memang mantap. Cuma apa, aku tak boleh nak tunjukkan muzik yang original dia tu. Sebab dia banyak pasang lagu-lagu. Dia pasang lagu nanti kan bila aku gunakan lagu tu nanti kena copyright. So aku nak selamatkan video aku lah. Sebab video ni dia akan jadi apa, memori lah. Lagu tu tak penting, yang penting video kenangan kat mana-mana kita kan. So ni aku sebelum balik, so kita orang akan mandi sekejap lah dekat apa, tempat yang ombak ni, ombak besar ni. Kena mandi sekejap, lepas mandi lepas tu kita orang gerak balik hotel lah, berehat. So esok pagi dah nak gerak balik lah, esok pagi pula. Esok tengah hari pagi breakfast tu, tengah hari lunch, lepas tu lepas lunch terus gerak ke Shah Alam lah. Ni aku nak mandi dulu, layan. Ha? Oh, dia tutup. Dia tutup eh? Oh, oh tak pagi lah. Dia nak mandi lah. Mandi lah. Kalau nak kita andas lah kejap.